Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kajian kita yaitu tentang fadlu syahri Ramadana wa siyamihi. Kelebihan bulan Ramadan dan kelebihan puasa pada bulan Ramadan. Ini referensi kita yaitu kitab Siyamu Ramadan, Masail wa Ahkam. Di sini disebutkan tentang beberapa kelebihan daripada bulan Ramadan dan kelebihan daripada puasa Ramadan. Min fadaili syahri Ramadana annahu syahrul lazi unzila fihil Qur'an. Kitabullahil khalid wa hujjatuhul balighah wa nuruhul mubin. Jadi daripada beberapa kelebihan daripada bulan Ramadan, yaitu bulan yang diturunkan Al-Quran padanya. Jadi Al-Quranul Karim mukjizat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diturunkan pada malam Ramadan, yaitu pada malam Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadari. Jadi Al-Quran diturunkan kepada Baitul Izzah, yaitu pada malam Lailatul Qadar, yaitu malam bulan Ramadan. Al-Quran tersebut merupakan kitabullah khalid, kitab Allah yang kekal. Dia menjadi pedoman bagi manusia, pedoman bagi makhluk hidup, pedoman bagi seluruh penghuni dunia ini. Tidak kecuali, namun walaupun yang beriman adalah daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namun Nabi Muhammad tersebut diutus kepada seluruh ahli dunia, seluruh penduduk dunia. Jadi ini kitab yang khalid, kitab yang kekal, yang isinya itu kekal, tidak pernah terjadi perubahan, tidak akan diganti oleh siapapun. Maka ini membuktikan yang bahwa begitu diturunkannya Al-Quran kepada Nabi Muhammad, maka tidak ada Nabi lagi setelah Nabi Muhammad. Itu tidak ada lagi Nabi. Wa hujjatuhul balighah. Kemudian Al-Quran tersebut menjadi hujjah, menjadi dalil bagi orang-orang yang mempunyai fikiran. Afala ta'qilun. Bagi orang yang mempunyai fikiran. Ini menjadi hujjah, menjadi pedoman hidup. Wa nuruhul mubin, dan cahaya yang nyata, yang dengan Al-Quran tersebut membuka jalan kegelapan jahiliyah, membuka jalan kegelapan kekufuriah. Al-Quranlah yang menerangi hidup kita. Inilah beberapa kelebihan daripada bulan Ramadan, diturunkan Al-Quran padanya. Kemudian bahagian daripada kelebihan bulan Ramadan adalah fihi tusfadu syayatin wa tughlaqu abwabun niran wa tuftahu abwabul jinan. Qala sallallahu alaihi wasallam, idza jaa ramadhanu futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun niran wa sufidat syayatin. Muttafaq alaih. Wa makna sufidat hubisat. Kemudian di dalam bulan Al-Quran tersebut, syaitan dibelenggu. Syaitan dirantai. Syaitan diikat. Seluruh pintu-pintu neraka tertutup. Dan dibuka seluruh pintu-pintu syurga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dalam hadis yang diriwayatkan oleh muttafaq alaih, Iza jaa Ramadhanu, ketika datang bulan Ramadan, futihati abwabul jannah,
seluruh pintu-pintu syurga telah dibuka kepada kita. Wa ghuliqati abwabun niran, dan seluruh pintu-pintu neraka dikunci oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa sufidati syayatin, syaitan-syaitan dibelenggu. Ini hadis riwayat muttafaq alaih. Ini bahagian daripada kelebihan bulan Ramadan. Kemudian lagi kelebihan daripada bulan Ramadan adalah fihi lailatul qadri wal ibadatu fiha khairun min ibadati alfi syahrin. Qala Allah Ta'ala lailatul qadri khairun min alfi syahrin. Surat Al-Qadar ayat 3. Bahagian daripada kelebihan bulan Ramadan, yaitu pada bulan Ramadan ada satu malam yang dinamakan dengan malam Qadar. Barang siapa yang beribadah pada malam Qadar ini, khairun min ibadati alfi syahrin. Lebih baik, lebih bagus daripada beribadat 1000 bulan yang lain. Ini sebagaimana yang tercantum dalam surat Al-Qadar ayat 3. Allah berfirman, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Satu malam beribadah dalam bulan Qadar, satu malam beribadah pada malam Qadar, itu lebih baik daripada beribadah 1000 bulan dalam bulan yang lain. Ini adalah beberapa fadilah kelebihan daripada bulan Ramadan. Kemudian orang yang berpuasa di bulan Ramadan pun mempunyai beberapa kelebihan. Di antaranya adalah bisiyamihi yahsulul ghufranu kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadanu imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambih. Ya. Termasuk dalam kelebihan berpuasa. Tadi kelebihan bulannya, sekarang kelebihan puasanya. Seseorang berpuasa, saim, orang yang berpuasa pada bulan Ramadan, dia akan mendapatkan pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Ini sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh muttafaq alaih. Man sama Ramadana, barang siapa yang berpuasa bulan Ramadan, imanan, dengan penuh keimanan, wahtisaban, ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada segala dosa yang telah terdahulu. Tadi Ramadana, tadi bukan Ramadanu. Jadi semua dosa-dosa kecil, dosa-dosa yang kita lakukan sengaja, tidak sengaja, dosa kecil itu semuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian biqiyamihi yahsulul ghufranu kazalik. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Kemudian dengan mendirikan puasa, mendirikan Ramadan, melaksanakan Ramadan, segala kegiatan-kegiatan yang disunnahkan pada bulan Ramadan, salat tarawih, membaca Quran, bersalawat, zikir dan sebagainya. Barang siapa yang melakukan itu, man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Juga barang siapa yang mendirikan bulan Ramadan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah mengampuni segala dosa yang telah terdahulu. Hadis riwayat muttafaq alaih. Jadi dalam bulan Ramadan ini jangan kita sia-siakan. Marilah harinya berpuasa, malamnya dengan mendirikan daripada malam Ramadan. Wa akhbara sallallahu alaihi wasallam annal umrata fihi ta'dilul hujjah, rawahul Bukhari. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, barang siapa yang umrah melaksanakan umrah dalam bulan Ramadan, itu pahalanya sama seperti melaksanakan haji. Jadi makna ta'dilu ini bukan digantikan di segi amarnya, di segi perintahnya.
namun pahala yang didapatkan umrah yang dilaksanakan di bulan Ramadan itu sama pahala besar pahalanya dengan fardu haji yang kita lakukan. Hadis riwayat Bukhari. Wa akhbara sallallahu alaihi wasallam anna lillahi itqa minan nar wa zalika fi kulli lailatin hatta yang qadiyal Ramadan. Hadis sahih rawahu Ahmad. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menjelaskan bahwa Allah Subhanahu wa taala memberi pengampunan kepada kita, kepada manusia, yaitu daripada api neraka. Ini pun terdapat di bulan Ramadan hingga lalu Ramadan. Daripada awal Ramadan hingga akhir Ramadan, ketika datangnya bulan Ramadan, maka Allah Subhanahu wa taala membuka pintu itqa'nya, membuka pintu kemerdekaannya yang diberikan kepada barang siapa yang berpuasa kemudian mendirikan Ramadan pada ketika itu. Pintu keampunan Allah Subhanahu wa taala, pintu kemerdekaan yaitu itqa daripada api neraka yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dari awal Ramadan hingga lalunya Ramadan. Hadis sahih telah meriwayat oleh Ahmad. Wa akhbara sallallahu alaihi wasallam anna lis-shaimi 'indal fitrihi da'wah la turaddu. Rawahu Ibnu Majah wa sahahu Al-Busairi. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menjelaskan bahwa bagi orang yang berpuasa, ketika dia berbuka puasa, ketika itu adalah ada doa yang la turaddu, yang tidak ditolak. Jadi salah satu tempat mustajabah doa adalah ketika berbuka puasa. Maka marilah senantiasa ketika kita berbuka puasa berdoa kepada Allah. Baik berdoa, yaitu doa berbuka puasa, dan doa-doa lain yang kita hajatkan kepada Allah, kita sampaikan kepada Allah. Karena kata Rasulullah, ini adalah bahagian tempat ketika seseorang berbuka puasa adalah tempat yang mustajabah doa, doa la turaddu yang tidak ditolakkan. Hadis ini diriwayat oleh Ibnu Majah dan mentasahihnya oleh Busairi. Inilah beberapa kelebihan daripada bulan Ramadan dan kelebihan daripada puasa Ramadan. Mudah-mudahan kita dapat mengambil semuanya sehingga benar-benar kita menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita orang yang mendapat pengampunan Allah Subhanahu wa taala, orang yang mendapat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Tentunya kita tergolong dalam orang yang itqu minan nar, orang yang merdeka. Hakikat merdeka yang sebenarnya adalah merdeka daripada api neraka. Wallahu alam bisawab.